Ketua Menteri, Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nor menolak sebarang tuntutan yang menggugat kedaulatan Sabah dalam Persekutuan Malaysia. Rakyat Sabah telah memilih bersama-sama membentuk Persekutuan Malaysia melalui Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Justeru, sebarang tuntutan luar terhadap Sabah tidak akan diiktiraf oleh kerajaan negeri mahupun rakyat. Hajiji turut menegaskan bahawa tuntutan United Taosuk Citizens UTC adalah percubaan untuk mengganggu gugat keamanan negeri dan mengancam kedaulatan negara. Pada 9 Mac lalu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Othman Said berkata, Malaysia tidak melayan sebarang bentuk tuntutan remeh oleh kumpulan digelar sebagai UTC yang mendakwa sebagai penjaga sah wilayah Kesultanan Sulu ke atas Sabah. UTC telah meminta kerajaan Malaysia membayar $15 bilion sebagai wang penyerahan wilayah dan mengancam untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap Malaysia di Amerika Syarikat. Ghazalina menegaskan bahawa ia merupakan percubaan terkini yang remeh dan tidak berasas oleh satu kumpulan untuk menuntut kedaulatan ke atas wilayah Malaysia dan untuk memeras wang secara tidak berasas daripada Malaysia. Hajiji, alam mana?